Oke, hari ini kita masuk ke hari yang ketiga dan hari yang terakhir untuk menyampaikan apa yang saya pelajari dari senior exam. Ya. Kita masih lagi kekal kepada teaching through problem solving part 3 yang sambung dari kemarin, yang ada part sedikit tidak sempat kita habiskan, dan selepas tu yang final kita akan ada pendedahan sedikit untuk merancang a TTP lesson in mathematics, merancang satu PDP berkaitan dengan teaching through problem solving dalam matematik, ya. Dan sebelum kita mula, mari kita mengimbas kembali sedikit tentang apa yang disampaikan kemarin, ya. Kemarin kita ada through problem solving, ya, yaitu apakah langkah-langkah yang perlu diambil dalam problem penyelesaian dalam mengurus PDP penyelesaian masalah. Lepas itu juga ada kita buat simulasi sedikit berkaitan dengan macam mana untuk mengurus lesson yang berkaitan dengan teaching through problem solving, ya, dengan menjalankan sedikit aktiviti melalui crystal ball, ya. Lepas itu kita ada pendedahan tentang the thinking, ya, berapa perlu macam mana kita mengatur thinking dalam PTP punya lesson. Dan akhir sekali kemarin kita berkongsi tentang Bansho, macam mana menggunakan papan tulis semasa melaksanakan PDP yang berkait dengan teaching through problem solving, termasuk juga kegunaan notebook untuk murid-murid dalam di sekolah, ya. So hari ini kita bersambung juga kepada Niarege map, ya, macam mana hendak membuat pemetaan untuk Niarege. Okey, dan sebelum itu kita lihat satu video dulu, ya. Video. At this school. Now let's take a look at how they are implemented at this school. Takao Sayama is a second grade teacher at the elementary school, University of Saba. Mr. Sayama thinks that the students won't be happy learning unless he himself is happy about teaching. What do his students think about their teacher? いろんなところが好き。すごい優しいで、かっちょいい。算数の授業も面白いし、楽しいなと思います。School is over for the day. It's now dusk, and Mr. Sayama is working alone, writing something on the board. He is making plans for a lesson he will present for a lesson study to be held in just 1 week. The lesson for this unit focuses on subtracting a 2-digit number from a 3-digit number. It seems to be different from ordinary questions where you solve the problem and fill in the answer. He is going to use the different way of teaching subtraction using a fill-in-the-blank subtraction problem where only the difference is known. The students will be asked to come up with the missing numbers. 無式算は式の一つ、二つを隠すだけなんですね。で、今回私の場合は3桁、2桁の全部を隠してしまう。答えは出ている。で、式を考えなきゃいけないというパターンなので、まあそれだけ子供は最初引きつけられるんじゃないかなと思うんです。Getting the students with a fill-in-the-blank subtraction problem wasn't the only purpose of the lesson.
He wanted the students to find certain rules hidden in the answers to the problems. The first rule is that the minuend and the subtrahend increase by 1. The second rule is that there is the same number of equations as the value of the difference. For example, there are 3 ways of subtracting when the difference is 3, and there are 5 ways of subtracting when the difference is 5. If the students know these rules, they can find all the possible combinations of minuends and subtrahends more quickly. Mr. Osmitsu, head mathematics teacher, comes to see Mr. Sayama. Mr. Sayama asks him for some advice on how to proceed with the lesson. 答えと個数が一致してますよね。この決まりをこの辺までやっていけば気づくんじゃないかと。いいんじゃない？展開自身。あとは子供に応じて使っていけばさ。無理にこうやって押し込めんじゃなくてさ、子供の考えをこうやって自由に動かしながら、先生がどっかで投げかけないとダメだよね、切り替える。まあ、なんか気づいたことないとかさ。だから、瀬山先生の一番いいのは、自分が楽しくないと子供も楽しくないだろうって言っててね。だから夢中になっちゃって、怖いのがね、見えなくなっちゃうところがあるから、こうやって授業を組み立てる前に誰かに相談しとくのがポイントで、そういう意味では瀬山先生いろんな人にとって、自分が作る前に話しかけてるからいいなと思うんですね。答えが1の場合、2の場合、3の場合ってやっていくうちに、ある規則が見つかると思うんです。その規則を子供たちが発見した瞬間を楽しみに待ちたい、期待したいし、その言葉を拾ってみんなに広げて、で、じゃあ答えが9の場合は何個式ができるんだろうねっていう、この一言を言えるかどうかが勝負だと思ってます。Mr. Sayama wants his students to discover the rules hidden in the answers. Will he be able to lead his students to the point of discovery? じゃあ、あやめか青かやろう。始めよう。はい、お願いします。95 is the first equation to come up with. It just so happens to be the first equation written on the board. 次行きますけども、100番が最初、このやり方、作るやり方って言ったんですけど、考えてほしいこと、彼らの言葉、説明をうまくね、こうつなげたりとか、ちゃんと交通整理して、その意味を他の子供たちに理解させるっていうところがうまくできなかったなっていう気持ちはあります。Teachers. It was an educational opportunity that turned out to be quite a learning experience for him. Oke, kita tidak akan habiskan video itu, dia tidak panjang juga 18 menit saja, tetapi ada banyak yang perlu kita habiskan juga hari ini. Apa yang pada cikgu-cikgu hari ini ialah berkaitan perancangan, ya. Sebenarnya apa-apa PDP yang kita buat, ya, kita perlu merancang, ya. Terutamanya untuk lesson tadi yang cikgu tadi itu, dia memang membuat PLC, ya, lesson study open classroom untuk dikongsi dengan orang ramai. Lebih-lebih lagi dia perlu merancang. Perancangan yaitu dia semasa membuat perancangan itu, dia memang sudah ada problem dia yang hendak diutarakan kepada murid-murid dia. Dalam planning dia itu, perancangan dia itu, dia memikirkan, ya, jawapan yang mungkin murid dia akan kemukakan, ya, supaya dia akan lebih bersedia menyediakan PDP dia dan mengetahui apakah yang perlu ditanganinya sekiranya kalau ada apa-apa yang akan terjadi tanpa dirancang sepanjang PDP itu. So dia memang telah memikirkan lebih awal
solusi dan metode ataupun kaedah-kaedah yang murid-murid dia akan gunakan sebelum membuat PDP yang sebenarnya. So itulah sebenarnya apa yang perlu berlaku dalam perancangan kita, terutama dalam teaching through problem solving, ya. So kita terus. Okay, let's continue. Okay, hari ini kita hendak membuat Niarage mapping. Ya, dia macam mapping sebenarnya. Ya, mapping yang kita akan buat ni, Niarage map ni akan consider, ya, mengambil kira sebenarnya soalan dia, jawapan murid, ya, apakah buat, dan juga rumusan dia, ya, dan dengan juga apa fakta-fakta yang mungkin berlaku dalam PDP kita. Ya, biasanya kita draft sahaja dalam lesson plan kita. Tetapi ini selepas draft lesson plan, dia akan dipindahkan ke satu mapping, ya, pemetaan yang boleh mengambil kira, ya, cikgu tu telah mengambil kira apa sebenarnya yang diberi oleh murid-muridnya. So before we start, kita akan buat sesuatu latihan dulu. Saya harap semua cikgu mengambil bahagian, ya. Jangan, saya harap, memang ini harapan saya supaya semua mengambil bahagian, ya. Kerana sebagai seorang guru, kita pun tahu bila kita mengajar, kita harapkan murid kita mengambil bahagian dengan aktifnya dalam PDP. Bukan sekadar dengar cikgu bercakap dan ya atau tidak saja. Ya, begitu juga harapan saya dengan cikgu, kalau diberi sesuatu aktiviti, kalau boleh kita cuba, tidak ada betul atau salah, ya, kerana dia pelajaran. So, dalam proses pembelajaran itu memang ada part-partnya yang kita tidak faham. So, it's okay. Nothing wrong with we don't know. Okay? So, saya betul-betul mengharapkan, lagipun ini adalah aktiviti kita yang hari ini, yang last, yang kita boleh buat bersama. Sebenarnya lebih menarik kalau kita boleh buat secara bersemuka. Malangnya sukar juga untuk kita berjumpa dalam masa yang singkat untuk mengatur lah, kan. Dan lagipun kami terfikirkan tentang masa cikgu dari sekolah mau ke PPD lagi, dia memang rushing untuk cikgu-cikgu. So kami tetapkan sejak kita buat di rumah-rumah masing-masing dan cikgu-cikgu boleh okay. So tadi di grup sudah saya suruh print out yang dotted line. Kalau cikgu tidak ada print out, tidak apa, cikgu buat titik-titik sendirilah. Berapa titik? 2, 4, 6, 7, ya. 7 titik setiap baris tu, ya. So cikgu buat titik-titik sendiri pun tak apa. Kalau yang ada print out lebih senang, gunakan apa yang telah dicetak, ya. Kalau tidak ada, dot sendirilah, beberapa, jangan saja satu, ya, buat 3 ke 4. Okey, problem dia, ya, dalam penyelesaian masalah, of course kita mesti ada masalah dia, kan. Kalau tak ada masalah, macam mana mau selesaikan? So problemnya yang ialah ni, dalam dot ni, dot yang diberi ni, think of different ways, ya. Baca dalam English dulu lah, baru saya translate. Think of different ways to count the number of dots. Write a mathematics sentence for each of your methods. Cara yang berbeza untuk mengira bilangan titik-titik yang ada, ya. Gunakan cara lain, jangan kira satu-satu, tak boleh kira. Ini kali tidak boleh kira, ya. Fikirkan different ways of how to count the dots, ya. Lepas
Cikgu fikirkan sudah tahu sudah cara dia, cikgu tuliskan ayat matematik ya untuk setiap method ataupun setiap solusi yang cikgu dapat. Oke, belum lagi ada contoh. Oke, contohnya, ini contoh saya, so tak boleh ikut sudah. Oke, contohnya 4. Ya, ini 4 kali 7, ya, lepas tu dia mesti tolak 4. Mengapa tolak 4? Kerana titik ini dia berulang. Oke, titik di corner ini semua dia berulang kira. Ya, setiap baris dia diulang. So, dia mesti tolak 4. Ya, jadi jawapannya 24. Ini adalah salah satu metode ataupun solusi untuk mendapatkan jawapan untuk bilangan titik 24. Ini lagi satu cara dia, 2 kali 7 ya tambah 2 kali 5. Oke, so kita dapat 24 juga. So, saya bagi masa ya dalam 5 menit untuk cikgu mencari sekurang-kurangnya terpaksa mencari 5 solusi. So, untuk cikgu barangkali kalau boleh sekurang-kurangnya 3, kalau boleh lebih dari itu lebih baik, tetapi tidak boleh ulang solusi saya ya, yang saya tunjukkan. Oke, boleh? So, saya akan beri cikgu-cikgu 5 minutes ya untuk mencari ayat matematik masing-masing ya.
Oke, cikgu sudah siap? Hai, semua bagi saya jawaban sini sudah. Oke, 1, 2, 3, jadi ada 5. Oke, ada kamu orang bulat-bulatkan? Tidak? Coba tunjuk ke kertas kamu orang ada? Tidak. Ada buat di kertas? Ada lukis corak-corak dia, pattern-pattern dia sebelum tulis ayat matematik. Ada? Tak ada? Okay, type your answer. Just type your answer. Semua ni ada. Kau buat titik-titik kah? Ya, thank you. Apa kau screenshot dan letak di grup? Gambar dan letak di grup. Kau sudah join kan grup? Siapa yang ada kertas-kertas tu gambar dan letak di grup lah. Post di sana, Telegram. Nanti madam, phone lain tu. Oh, okey. Boleh bah. Nanti post. Okey. Ada buat kah? Cuba bagi jawapan di chat kalau boleh. Ini hari saya buat. Tak semua type saya tidak gerak ni. Sama tidak apa, tapi saja. Jangan tirulah jawapan orang. Yang lain tuh no. Mesti fikir nih kalau problem solving. Kalau tidak fikir, dia memang tidak jadi problem solving sudah nih. Ya. We must think to solve problem, okay? Nanti contoh tadi, harap tidak ulang yang contoh tadi, Ini bukan sama kah? 5 times 2 plus 7 times 2 macam terbalik. Tidak apa. Oke saja. Kamu orang adakah buat circle bulatkan dot tu baru buat formula kah ataupun buat saja ayat matematik untuk mendapatkan hasil 24 saja? Conteng-conteng dulu, baru buat. Oh, yang oke. Mesti thank you lah. Thank you, Muani. Thank you so much. Mesti conteng dan bagi ayat matematik yang menghasilkan 24 saja. Ya. Tidak mampu kalau gitu. Itu saja Cikgu Dedi, Cikgu Mahaini, Cikgu Lili, Cikgu Dedi, Cikgu Amelda, Cikgu Chia, Cikgu Sereni, Cikgu Erwi, Cikgu Ho, 8 orang saja. Dan mengapa 1 saja? Saya mau 3 minimum. Oke, mesti fikir ya, Cikgu. Kalau ada masalah, saya tunggu saja kamu orang bagi jawaban, tak boleh on. Oke. Ada lagi? Oke, tidak apalah. Saya teruskan.
Siapa ada jawapan nih? 4 times 5 plus 4. 4 times 5 plus 4. Cikgu Amelda, mengapa 4 kali 6 tambah 24? Ada Cikgu Amelda, 4 kali 5 tambah 4. Salah type tu, madam. Oh, okey. Ada. Cikgu Amelda ada bagi ni ya, 4 kali 5 tambah 4. Okey, 4 kali, dia begitu. That's why mesti contek baru nampak boleh jadikan ayat matematik. Okey. 4 kali 6, 24. Ada juga. Ya, macam mana 4 kali 6, dia mesti begitu. Ya. Next lagi kita tengok. Okey, dia bahagi 3. Ya, ada orang bagi jawapan 8 kali 3. Ada cuma ini. Okey. Good. Ini ada orang bagi 7 kali 7 tolak 5 kali 5. Ada Cikgu Lili Wong. Ya, tanya. Ini yang pemikiran yang jarang orang akan buat ya. Yang begitu nih yang biasa. Normal. This is not abnormal, tetapi dia ada luar biasa sikit punya pemikiran. Okey? So ini beberapa contoh ya untuk mendapatkan jawapan 24 dot tadi ya. Macam mana untuk mengira dot tanpa mengira satu-satu. Okey. Dari soalan tadi, problem tadi yang asal tu, kita boleh buat extended problem ya. Ini extended problem number 1 ni, dia sesuai untuk murid sekolah rendah. Ya, tapi problem dia ialah cuba mengira semua dot itu tanpa mengira satu-satu. Ya, lepas tu tuliskan ayat matematik untuk mendapatkan jawapan. Ya, so dia adalah cara, sebenarnya ini melibatkan operasi bergabung sudah. Untuk extended problem, dia masih lagi guna itu dot juga, tetapi dia ada tambahan sedikit. Ya, dari soalan tadi dia extend kepada satu soalan yang hampir sama, tetapi ada perubahan sedikit dalam soalan dia, yaitu how many dots will there be if there are 10 dots on each side? Ya, sekarang soalan tadi 7 dot. Ya, sekarang sudah 10 dot di setiap belah. Okey. So ini 4 kali 7 tolak 4. 2 kali 7 tambah 2 kali 5. Contoh ini lagi tadi 4 kali 5 tambah 4. 4 kali 6. 8 kali 3. Ada juga 7 kali 7 tolak 5 kali 5 sama 24 juga. Ya, kalau kita extend kepada 10 dot, ya, berdasarkan jawapan tadi, agak-agaknya macam mana kita akan dapat jawapan kalau kita gunakan solusi yang pertama. Apakah ayat matematiknya? Boleh cuba type jawapannya? Tadi 4 kali 7 tolak 4 sama dengan 24. Kalau sekarang 10 dot, apakah jawapannya? Apakah ayat matematiknya? Boleh cikgu cuba type? Lain, cuba type. Ada solusi dia. Kalau ada 7 dot, kita ayat matematik dia untuk raja yang pertama ialah 4 kali 7 tolak 4
sama dengan 24. Kalau ada 10 dot dalam setiap belah tu ada 10 dot, apakah ayat matematik untuk menggantikan 4 kali 7 tolak 4 sama dengan 24? Cuba cikgu ganti. 4 kali apa? Wan Sylvia, adakah saya kedengaran? Saya hilang. Itu Kerana tidak ada respons. Agak deh hari ini pukul 5 baru boleh habis nih. boleh. Mereka bagi respon nih. Ada yang menulis. Ya, ada yang menulis. Ya. Tidak boleh. Oh, di bawah kah? Ada sudah. Oke. 4 kali 10 tolak 4. Ya, betul. Oke, yang kedua tuh macam mana ayat matematik dia? Extended kita kasih extend dia sudah. Ya, macam rumah kita buat expansion, ya. Kitchen kita sudah ada tapi kita mau tambah lagi. Sekarang asal punya jawapan ada, sekarang kita mau dot. So that is called extended problem. Oke, yang kedua. Ada 4 kali 8 sudah nih, Madam. Ada Cikgu Lim, Dedi, Cikgu Imelda. Ya. Ada saya nampak sudah. Tadi saya nih di atas pula. Saya yang silap. Oke. Oh, yang kedua tuh 2 kali apa? Ada orang buat yang kedua kah? Mana tahu saya mislook. Cikgu. Oke. 7. 24, okay. 10 times 10, 20 minus 8 times 8. 100 minus, yang terakhir Cikgu Lily Wong, yang ini 10 times 10 minus 8 times 8. 100 minus 64. Okay, 9 kali 4. Yang format ini kan 9 kali 4. Oke. Ini 10 kali 4 tolak 4. 10 kali 4 tolak 4. Oh, yang inilah kan yang pertama. Oke, Cikgu Erwin. 4 kali 10 tolak 4 ya. Yang pertama juga Cikgu Imelda 4 kali 8 tambah 4. Oke, yang model ketiga. 8 kali 4 tambah 4. Oh, model ketiga juga. Ya. So, 9 kali 4. Oke, Cikgu Cia 10 kali 2 tambah 8. Oke, itu yang kedua. 2 kali 10. Oke, itu yang terakhir. Ini bukan 2 kali 10, yang kedua juga. Terbalik kan? Ini sama dengan ini actually, tapi terbalik saja. Oke, Cikgu Cia punya. Oke, ya nampaknya boleh paham sudah kan, Cikgu? Oke kan? Oke, ini extended problem 1. Untuk sekolah rendah, kita boleh extend yang simple sedikit. Kalau untuk sekolah, oke, kita ada jawapan sini pula. Oke, begitulah. Lebih kurang. Extended problem tu kita boleh gunakan untuk lower secondary, sekolah menengah rendah. How many dots will there be if there are n dots on each side? Ya, dia jadi n sudah. Itu angka itu jadi satu apa what you call that? Dia boleh diubah-ubah lah. N itu yang lain, dia menjadi satu nilai yang boleh diubah sudah. So kita coba lihat di sini. 4 kali 7 tolak 4 sama dengan 24. Coba gantikan dengan n dot.
Type saja jawapan di message sana, tidak masalah. Kalau algebra kan, algebraic expression, so dia gantikan dengan n saja, ya. Mulai, oke, contoh. Ini semua. Oke, 4n tolak 4. So asal dia gantikan dengan bilangan dot itu, dia akan dapat jawaban dia lah, maksud dia. Oke, 4 kali n tolak 4 ialah 4n tolak 4. Oke, betul. Oke, yang number 2 macam mana? Yang pertama, cuba jawab yang nombor 2. Think, just think. Try to think a bit dalam, sedikit. Buat gambaran, visualization. Dapat jawapan cikgu? Atau mana-mana yang dapat, boleh type saja di sana. Yes. Okay. Nanti. Oke. Jadi ini oke, 4n tolak 4. Betul kan? 4n tolak 4 juga ya. Bila simplify ini dia jadi 4n tolak 4 juga ya. Balik kepada yang pertama. Itu ada 2n plus 2n tolak 2 ya. Kalau dipermudahkan lagi algebraic ini dia akan sama dengan 4n tolak 4. Oke, next. Mana saya punya jawaban sebenarnya. Oke, itu saja contohnya. Yang lain tuh nanti cikgu pikirkanlah. Oke. So dari tadi, awal tadi, problem itu diberi, ya. Jadi ada solusi-solusi dan solution atau method ini cikgu mesti pikirkan, ya, sebelum melaksanakan PDP di bilik darjah. Kemungkinan jawaban dia lah. So ini akan digunakan dalam hierarchy map kita, ya. Oke, apa itu hierarchy map? Ya, kita terus kepada pemetaan hierarchy. What is it actually? Ya, it is a sketch, satu lakaran, ya, yang di dalam lakaran itu mengandungi masalah, ya, our problem. Just now itu problem dia berkaitan dengan dot, right? Anticipate student responses and general order of discussion, ya, maksudnya kemungkinan, ya,
jawapan daripada murid dan apa yang cikgu rasa akan dibincangkan nanti ya dalam PDP. Important question, soalan penting dan juga catatan yang cikgu perlu buat, yang perlukan. Kalau tak perlu tak ada notes lah. Kalau perlu, kalau cikgu fikir apa yang perlu dalam map itu cikgu letak sahaja ya. Ada sometimes you do not need, tetapi sometimes you need it, then you put it. Terutamanya yang perlu itu wajib ada itu ialah problem, anticipated student responses ya. Itu soalan-soalan yang mungkin murid beri. Question is good to have question, so cikgu boleh tahu apa yang kamu akan tanya di point tersebut, ataupun nota-nota yang cikgu boleh gunakan. Lepas tu of course ya, akhirnya apa yang kamu expect murid akan dapat belajar. So itu perlu ada di Niara Game. Okey, kita lihat contoh di sini. Problem dia ialah kita lihat yang keluar itu adalah think of a different ways kan. Tadi itu soalan yang saya bagi juga. So dia mesti ada di Niara Game Map. Okay. So yang next one, ini adalah anticipated student responses and general order of discussion. Ya. So ini adalah solusi ataupun metode yang murid guna itu yang bukan guna, murid yang mungkin akan bagi jawapan yang begini. So dia mesti didraftkan ya dalam map cikgu. Ya, cikgu predict dululah kan. So di sini dia ada y 4 times 7. Cikgu ini sudah jangkakan murid akan bagi 4 kali 7. Ya, tetapi tidak betul jawapan dia. Cikgu sudah jangka murid akan, ia adalah jawapan yang tidak betul. Ini jangkaan cikgu dulu, ya. Barangkali isu ini akan timbul, ya. So dia letakkan juga respon kepada budak untuk mengingatkan budak, you do not count the dots on the corners twice, ya. Itu dot di penghujung itu tidak boleh dikira 2 kali. Kalau 2 kali dia jadi 2 dot sudah, bukan 1. Tetapi di sana hanya 1, tapi digunakan 2 kali, okay? Kerana dia di corner. So walau bagaimanapun dia macam digunakan, dikongsi bersama di sudut, dia masih tetap 1 dot sahaja. So ini adalah important note yang dia tulis di sana untuk mengingatkan dia kalau wujud mana tahu murid akan bagi jawapan yang begitu, so dia akan mengingatkan dia macam mana untuk handle soalan budak. Okay. Di sini lagi, I wonder if there is any other way to avoid counting the corners twice, ya. So dia akan tanya murid lah, barangkali ini soalan dia yang dia akan sediakan. Fikirkan barangkali ada cara lain untuk sudut-sudut itu 2 kali. So barangkali bila dibagi tahu begitu, keluar metode yang kedua. Ya, biasanya bila disuruh kira, semua orang barangkali akan mula dengan langkah yang pertama, ya, contoh jawapan yang pertama, ya. So bila murid bagi begitu, cikgu akan bagi lagi reasoning dia dengan budak. Ada cara lain kan supaya dia tidak, so di sana dia sudah mula lead student, ya, memandu murid untuk memperkembangkan pemikiran dan kebolehan penaklukan murid itu untuk mencari cara-cara lain untuk menjawab, ya, cara model lain ke untuk memberi jawapan, ya. So yang bahagian pertama itu likely approaches, maksud dia kebanyakan murid barangkali akan bagi cara yang pertama, ya. Yang sebelah kanan itu bagi dia itu kurang murid akan bagi jawapan seperti begini, less likely approaches, ya. So yang kuning itu sebenarnya ialah extended problem, ya. Tadi ada extended problem untuk sekolah rendah. So cikgu jot down. Selepas murid sudah dapat yang
ya dia akan extend ya, yang asal punya dia akan diperkembangkan kepada 10 dot. So dia tulis juga kemungkinan jawapan dia. So extended dia ini yang pertama di atas tuh ke bawah dia ada pasangan-pasangan dia juga lah. Okay. So di sana yang terakhir tu mathematical expression for finding the numbers of dots for the first problem can be used for the second problem without making a new diagram ya. So ini peringatan untuk satu nota untuk guru menyatakan yang mathematical expression itu ya, ayat matematik itu for finding the number of dots untuk masalah yang pertama itu boleh digunakan semula, tidak perlu membuat diagram yang baru untuk extended ya. Peringatan. So ini benda ni ni reggae ni dia dipetik dari buku Takahashi 2021 ya, Teaching Mathematics Through Problem Solving, a Pedagogical Approach from Japan ya. Kalau tidak silap ada rakan saya yang bersama-sama mengikuti kursus tu order buku ini dan harganya tidak ada di Malaysia ya, sebenarnya dia import dari negara lain dan di dalam dia itu ada banyak contoh tentang question problem yang boleh teaching through problem solving ya. Dan buku harga dia kalau tidak salah ratusan, lebih dekat 200 ringgit atau lebih dari 200. Saya lupa sudah ya. Mereka order ya dari mana, English kah, British kah itu buku pound ya, sangat mahal buku Takashi ini ya. So ini pun adalah petikan dari buku Takashi sebenarnya ya. Oke, so ada persoalan cikgu nanti dalam perancangan lesson cikgu tu nanti mesti disertakan ya dengan ini Niarage map for dot problem ya, mesti disediakan. Oke. So assessment, ada soalan cikgu? Kalau tidak kita teruskan saja kepada yang seterusnya. Madam Lee. Oi, Cikgu Muhaini. Ya, sebenarnya dari hari pertama lagi saya mau tanya, tapi boleh katanya hari ini ya? Bolehlah, bagus okay. Tanya. Tengok saya macam boleh respons tak dulu ah. Macam kami ni kan 15 sekolah rintis kan? Then bagaimana pelaksanaan ini di sekolah? Adakah dia direct kepada tahap 1 ataupun tahap 2 ataupun semua sekali? Terpulang kepada nanti Cikgu Muhaini dengan grup Cikgu Muhaini nanti because kita jangan buat alone. Okay. Lagipun hari itu bila kami mengikuti kursus walaupun dari negara-negara semua yang berbeza, ya kami dikumpulkan di bawah satu grup ya. Macam grup saya itu ada Malaysia, ada Indonesia, ada Filipina dan Brunei. Ya, 4 negara yang berbeza, 4 orang dalam satu grup. 4 orang kah? 6 orang. Oh, ada mana lagi? Thailand. Ya, ada 6 orang lah dalam grup kami dan kami berbincang untuk fikirkan, jangan laksanakan dulu, kita try out dulu, maksudnya nanti kumpulan cikgu akan buat satu, nanti kita try dulu dan sebenarnya untuk Niarage untuk TTP ini dia boleh dilaksanakan untuk semua tahap, bukan tahap 2 sahaja ya, dia boleh dibuat di tahap 1. Cuma mungkin untuk hari kita sudah belajar tentang tahap pemikiran murid ya, berapa banyak kita mau murid kita berfikir. Barangkali di tahap 1 ni kerana learner dia itu barangkali still new ya, kita akan kurangkan tahap pemikiran murid. Maksud dia guru akan membantu murid dalam kita akan try to
and bagi tips-tips dengan murid supaya mereka boleh carry on dengan this one, ya. So untuk barangkali di tahap 2, kita pemikiran murid itu kita lebihkan. Guru mau kurang sudah berfikir. So, di sekolah menengah barangkali cikgu perlu think 5%, 95 mungkin, ya. Kawan saya, yang rakan saya yang satu Malaysia ni yang buat tu di Johor, di SIC juga dari Batu Pahat Johor tu, dia sudah bagi kursus ini dengan guru sekolah menengah. For her, hari tu dia bagi tahu, ni pengalaman kami lah. Dia try out di sekolah rendah, di tahap 1, memang sukar juga, dia bilang. Yalah, of course lah, because cara ini murid kita pun belum biasa. Dia hanya kita memperkenalkan dengan murid, ya. Dan kita sebagai guru pun belum pernah cuba. Memang ada kaku sikit, ada kekurangan sikit. Untuk for her, she said that between sekolah rendah dan sekolah menengah, TTP ini sangat sesuai. Lebih sangat sesuai untuk murid di sekolah menengah, ya. Tetapi untuk murid sekolah rendah boleh dibuat, tetapi kita nanti saya akan bagi tips supaya menyenangkan sedikit. Okey, Cikgu Muhaini boleh understand kan? Nanti di grup kita terpulang kepada Cikgu juga. Apa level Cikgu mau buat, ya? Okey, Madam. Ya, sebab tahu kita faham kita punya murid macam mana. Yes. So bila keadaan macam ni disebabkan sekolah kami terpilih sekolah rintis, so kita kena ada fasa macam mana kita nak guide tu murid kan. Yes. So kita kena tahu juga siapa kita punya fokus, and then macam mana kita mau capai itu sebagai sekolah rintis. That's why I'm asking. Thank you, Madam. Okay. Yeah, thank you, Cikgu Muhaini. The sekolah rintis only will try out with one lesson plan only. The first lesson plan. Okay, we try out first, then after the fasa 4, kita mau lihat macam mana untuk expand, ya, bukan extended problem, expansion of this program, ya. So we just want to try out. So don't stress, ya. Ini bukan rintis yang oleh KPM yang wajib. Ini untuk kita saja pembugaran ilmu baru. So jangan stres, ya, jangan stres. Rintis kita sekolah cikgu dipilih sebagai rintis ialah untuk cuba menjalankan sahaja, ya. And this is not a KPM program, so jangan rasa tertekan. We do it happily, ya. Okay, we only want it work with a primary student or not, ya. Okay, don't worry. Jangan stres, cikgu. Jangan stres, ya. Okay, let's continue. Kalau tiada persoalan, kita continue, ya. Assessment in TTP. Ya, assessment kita semua tahu pentaksiran, ya. Dalam DSKP kita sudah TP tahap penguasaan murid, dan setiap standar pembelajaran itu yang ada tahap dia yang sendiri. Kecuali mula dari TP 456 tu dia memang melibatkan standar pembelajaran yang ada penyelesaian masalah, ya. Kalau masih begitulah kan. Okey, kalau tidak silap dia masih begitu. So untuk assessment in a TTP lesson itu pensyarah yang in charge ini pun tidak banyak sentuh, kerana dia bagi tahu hari itu memang kami ada slot khas. Saya rasa assessment untuk cikgu ini bukan asing lagi. Semua cikgu tahu pentaksiran untuk matematik. Ya, dia bukan sesuatu yang asing dengan kita. Ya, sudah cikgu-cikgu semua tahu. Okay, so untuk murid kita, what to assess and how to assess. Macam mana kita mentafsir dan bagaimana kita hendak mentafsir mereka. Ya, itu yang kita perlu fikirkan. Dan untuk kita mentafsir itu, of course, kita ada mathematical proficiency. Ini memang semua kalau kita rujuk di SKP, kalau saya tidak silap,
proficiency matematik dalam DSKP di bahagian depan yang ada berkaitan dengan kefahaman konseptual, kemahiran procedural, ya, strategic competence, ya, adaptive reasoning, penakulan pun ada, dan productive disposition. Ini semua ada dalam DSKP. Cuma itu dalam BM ini dalam bahasa English, ya. Kerana DSKP kita di Gubal pun merujuk kepada apa yang disyorkan dalam NCTM. Kerana NCTM ni semua negara yang mereka akan merujuklah kepada bahan-bahan NCTM untuk menggubal kurikulum masing-masing di negara masing-masing. So dia memang adalah sesuatu yang what you call that, NCTM tu adalah rujukan untuk orang yang hendak menggubal kurikulum. Okay, so of course kita hendak menilai juga, okay, proses skill murid. Okay, contohnya problem solving, reasoning, communication, connection, and representation. Ya, kemahiran penyelesaian masalah, komunikasi murid, ya, connection, perkaitan, dan juga perwakilan. Ini semua kalau memang ada dalam DSKP kita, ya. Ini boleh kita assess nilai, ya. Dan assessment methods and tools, what to use and when to use, ya. Macam mana cikgu hendak assess murid, kerja murid kemudian. Adakah cikgu mau bagi satu questionnaire ataupun exit slip untuk murid supaya mereka sendiri mereka, atau cikgu guna notebook murid untuk melihat sejauh manakah murid itu menguasai pun boleh, ataupun cikgu come up with an instrument, ya, untuk menanda-nanda dan memberi penafsiran kemudian pun boleh. Dan bila dia hendak ditafsir, dari awal PDP kah, atau semasa murid buat PDP kah, atau bila lihat hasil kerja mereka, ataupun selepas memberi mereka aktiviti untuk dibuat, ya. So dia ada terpulang kepada cikgu, ya. Tidak semestinya cikgu cakap saya mesti nilai guna begini, ya, mesti ada instrumen, tidak. So dia adalah terpulang kepada apa yang cikgu rancang. Begitulah, bila dirancang baru kita boleh nampak bagaimana kita hendak mentafsir murid, ya. So assessment kita keep it short kerana cikgu-cikgu semua memang sudah sangat arif, ya. Okay, so evaluating and improving TTP lesson. Of course, in assessment of TTP lesson kita termasuk juga assess diri kita sendiri, apa yang perlu kita penambahbaikan untuk PDP kita nanti. Itu refleksi guru, ya. Yang tadi di video itu pun kita nampak selepas PDP guru itu membuat refleksi, ya, dengan orang yang melihat dia mengajar, ya. So we have to do refleksi untuk penambahbaikan yang seterusnya, ya. Ini bahagian cikgu lah. Okay, untuk yang bahagian Niarage map ini, summing up, a Niarage map is a plan to guide the progression of discussion in a TTP lesson, ya. Pemetaan Niarage ini hanya satu plan, ya, untuk membantu guru, okay, progress, ya, bergerak, ya, maju ke depan, ya, dalam perbincangan dalam PDP TTP, ya, berasaskan TTP. So dia hanya satu plan saja, ya, satu peta, pemetaan yang digunakan sebagai panduan untuk PDP kita, ya. Dan evaluation and improvement of a TTP lesson need to base on evidence from assessment on student, of course. Or evaluation and improvement of a lesson, our TTP lesson tu, kita mesti berdasarkan bukti-bukti yang kita ambil daripada pentaksiran murid kita, ya. Kita lihat murid, perkembangan murid. Kalau ramai murid yang masih lagi tidak dapat menguasai
mesti ada sedikit di mana kekangan dia dalam lesson kita itu. So disitulah kita perlu membuat penambahbaikan. So ini adalah dua summing up for Niara Game Map and evaluation and improvement. Okay, so seterusnya inilah yang penting sekali sebenarnya, planning a TTP lesson in mathematics, di mana nanti cikgu dalam kumpulan cikgu masing-masing, cikgu nanti di grup Telegram buat sudah tahu kumpulan kan, barangkali kalau cikgu hendak berhubung sesama sendiri untuk bermeeting, lantik ketua dulu lah kan, kalau tak ada ketua susah juga kan. Hari itu kami juga lantik ketua ya untuk kumpulan supaya dia lebih in order ya, perlu lantik ketua kumpulan dulu ya. Itu nanti kita bincang di ujung lagi. Okay, so why we say planning itu sangat penting dan sangat perlu ya, crucial, dia sangat perlu kita buat. Karena kalau kita gagal untuk if you fail to plan, you plan to fail. Maksudnya kalau kita you fail to plan, kalau cikgu-cikgu tidak dapat merancang, itu maksudnya cikgu sudah bersedia untuk gagal ya. Memang kalau kita tak rancang, memang kita akan menghadapi apa yang kita hendakkan itu dia barangkali tidak akan tercapai dengan baik. Itu maksudnya. Sebenarnya semua cikgu boleh mengajar tanpa merancang. Ya, you can teach without planning. Ya, I can go into the class and I just take the textbook and I teach. Can, everybody can do that. Every teacher can do that. Even I can do that also. No problem. But how good the lesson will be if we don't plan. Itu maksudnya. So planning is crucial. As a teacher, we need to plan. Lagi-lagi kita hendak melaksanakan PDP untuk TTP ya. So dia lebih crucial lagi. You need to plan. You cannot simply say go in and just teach. Tak boleh ya. So planning itu sangat perlu. How to plan? Dia ikutlah. There are multiple ways of planning. Ya, banyak cara untuk planning. Ya, kerana kita lihat RPH sendiri, rancangan pengajaran harian kita sendiri pun, dia ada pelbagai cara untuk merancang, pelbagai style ya ditulis. Tetapi untuk TTP dia ada style dia sendiri juga. Yang 5 perkara yang kita belajar kemarin dulu yang untuk how say to plan a TP lesson itu semua perlu ada from introduction hingga ke summary ya. So brief review on lesson planning. Okay, where are your students now? When we plan a lesson, kita mesti fikir di mana murid kita sekarang. Contohnya kita rancang untuk murid tahun 3. So apa knowledge yang mereka ada sudah? Apakah standard pembelajaran? Apakah kemahiran yang mereka telah kuasai? Ya, yang sudah tahu, murid sudah diajar. Apa yang dia sudah tahu? Apakah asas yang mereka ada? Kalau saya mau buat aktiviti ini, asas apa yang murid perlu ada? Adakah mereka mempunyai asas ini? Kalau ada, baru saya boleh buat lesson begini. Okay, saya baru boleh mengemukakan masalah begini. Okay, so itu knowledge of student. Where are your student now? Itu maksudnya. Where do you want to bring them to? Ya, mengajar ni bagaikan kita hendak dia satu taman. Okay, satu contohnya kalau kita pergi di Disneyland. Ya, Disneyland itu satu taman permainan yang sangat besar. Ya, okay. Kita mau bawa murid kita ke mana? Ya, maksudnya apakah objektif yang kita hendak sasarkan kepada murid-murid kita? Apa sasaran dia? What do we want them to learn? Okay, so that is actually your objective. How will you bring them there? Bagaimana cikgu-cikgu akan bawa mereka ke sana? Okay,
sama ada menggunakan bas kah, menggunakan jalan kaki kah, menggunakan bagi kah, atau barangkali di timpak itu dia ada juga cara menggunakan sampan yang boleh sampai ke destinasi kah. Okay, so how will you bring them there? Ya, itu adalah langkah-langkah persediaan kita dalam penyelesaian masalah. Ya, apakah prosedur? What resources will you use? Okay, apakah bahan mengajar, bantu mengajar, dan alat bantu mengajar yang akan digunakan oleh cikgu-cikgu? Ya, sama ada tadi hanya sekeping dot sahaja punya kertas. Kalau tengok itu yang Jepang punya kan tidak banyak bahan mengajar diorang sedang, semua simple saja, cut saja, nombor-nombor saja ya. Kalau hendak buat berkaitan dengan nombor ya. How will you know if they have arrived at the right place? Macam mana cikgu boleh pastikan yang murid itu sampai ke destinasi? Iaitu maksud dia mencapai objektif yang cikgu sudah sasarkan. Ya, dari mana? Macam mana cikgu tahu? Iaitu menerusi pentaksiran cikgu. Ya, we need to do assessment. So, how and what is the resources? Is that the right place? The student arrive. Ini adalah overview when everyone is doing a brief lesson planning. Semua perkara ini mesti diambil kira. Ya. Okay, fokus kita yang seterusnya, how to develop a TTP lesson plan for primary mathematics, ya, bukan sekolah menengah tetapi sekolah rendah. Okay, a suggested format for TTP lesson plan by Takashi juga yang telah saya tunjukkan kemarin. Dia mesti ada introduction, ya. Saya induksi lah kan biasanya kalau kita tahu posing the problem, dia akan mengemukakan soalan, dan biasa kita nampak itu soalan satu saja. Selepas murid dapat selesaikan, barangkali hendak kembangkan dia lagi, then we have the extended problem. Okay, so the next step will be student problem solving. Ya, student mula menyelesaikan masalah mereka, dan masa itu cikgu akan monitor dan facilitator. Dan pada masa itu juga saya fikir kalau di sanalah cikgu boleh membuat pentaksiran, ya, pada masa yang sama juga semasa membuat monitoring, ya. So di langkah kedua tu, sorry kita go stun balik sedikit. When cikgu pose the problem to the student, cikgu mesti membantu murid, lagi-lagi murid kita yang belum pernah guna cara ini, kita mesti membantu mereka memahami soalan yang dikongsikan kepada mereka tu, supaya mereka tahu apa yang perlu mereka buat, ya. Dan apakah tuntutan yang mereka perlu tahu untuk menjawab soalan tu, cikgu bagi tahu juga lah kan, kerana mereka masih new. Masih lagi boleh ada more teacher thinking kalau tahap murid kita itu tidak sangat high standard student, ya. Okay, comparison and discussion. Maksud dia bila selepas murid mula selesai masalah mereka tu, murid akan compare and buat comparison lah. Disuruh bagi jawapan mereka, lepas tu tanya lagi dengan murid kan, adakah yang lain yang buat cara lain ke, ya. So kita akan tanyalah sehingga kita boleh dapat banyak solusi, ya. Sekurang-kurangnya janganlah satu saja. Memang soalan yang cikgu rancang tu memang sudah sedia ada banyak jawapan, ya, yang mungkin, ya. So we help to student to discuss about that problem. What is their answer? Ask them to explain their friend answer if they understand or not. Do they agree? Setujukah dengan jawapan rakan-rakan? Di sini kita actually menggalakkan pemikiran reasoning murid, ya. So selepas ini semua telah selesai, mesti kita come up with a summarizing to conclude, ya. Barangkali kita dari sana tu kita boleh tanya
cara pertama berapa orang guna cara yang kedua nih, dan di sana kita boleh nampak kebanyakan guru murid guna cara itu, dan itulah barangkali adalah cara yang paling mudah untuk selesaikan soalan itu. So we have to summarize with the student, okay? So throughout the lesson, semasa dalam pelaksanaan PDP itu, cikgu sentiasa perlu menanya soalan untuk membawa murid kepada penemuan dalam matematik, ya, dalam apa yang dikehendaki, ya. Dan kita juga mesti membantu murid membuat gambaran, ya. Okay, help students visualize and record the process of mathematics, ya. Tugas cikgu ialah membantu murid membuat gambaran dengan pastikan menggunakan cara bansho. Apa yang dicakap oleh murid semua kita tulis di papan tulis, ya, supaya mereka dapat lihat keseluruhan PDP itu dari mula hingga ke akhir. Okay, so ini adalah 5 langkah lesson plan untuk TTP yang perlu cikgu sediakan. Okay, so ini adalah framework of the lesson plan. Okay, template ya, mesti ada topik, ada objectives, ada prior knowledge, ya, pengalaman sedia ada. Boleh tulis bahasa Melayu, cikgu, don't worry about this, ya, nanti translate bagi Melayu saja. Resources, bahan, dan activity lah kan, biasa kita lesson flow kita tulis activity, ya. So di bahagian yang kolom pertama itu dia adalah steps, questions from the teacher, activities and anticipated student responses. Maksud dia kalau introduction biasanya itu akan diletak soalan, apakah soalan yang cikgu problem, apakah soalan yang mungkin cikgu akan tanya student, dan seterusnya, ya. Itu posing the question problem is step 2, introduction, apa yang cikgu hendak perkenalkan, macam buat lesson plan lah, itu ialah set introduksi kan. Lepas tu step kedua, letak problem, apa yang cikgu mau cakap tentang problem tu cikgu tulis saja di sana di bawah. Lepas problem, apakah soalan yang mungkin cikgu akan tanya, semua cikgu draft lah di bawah. Okay, so student problem solving di sana number 3 tu cikgu tulis saja kemungkinan jawapan murid, ya. So part 4 tu comparison and discussion tu cikgu tulis macam mana cikgu menggalakkan murid itu macam mana cikgu hendak mengurus murid dalam sesi ini, dan apakah soalan yang mungkin cikgu akan tanya dari masa ke semasa dalam sesi itu, dan of course apa yang hendak di summary dari PDP. Okay, di sebelah kanan tu apakah sokongan yang cikgu bagi. Okay, saya pun WA cikgu sekejap, saya cari balik. Pun pandai lupa kerana tidak buat sudah. Sekejap cikgu. Sekejap. Harap ni boleh group 2. Okay. Okay, support by the teacher, contohnya kalau selepas cikgu bagi introduction, barangkali ada bentuk-bentuk yang tunjuk, so boleh tulis di sana juga prior knowledge, apakah kemahiran asas yang murid ada, ya. So students might know, tahu itu bentuk, nama bentuk, ya. So di sana apa support yang kamu mau dari cikgu ialah cikgu akan hint game, ya. So assessment, check and understanding itu, can student find the square? Okay, itu yang kita mau check.
Bolehkah cikgu jumpa murid, boleh jumpa itu bentuk-bentuk yang mau mereka cari. Semua ada 5. So barangkali nanti saya akan share contoh saya juga supaya cikgu tahu ini bukan contoh Niarage yang terbaik kerana hari itu masa yang kami diberi itu sangat singkat untuk buat sebenarnya ya. Okay, I show you lah supaya kamu orang faham. Nanti apa nih Madam Lee cakap nih? Semua pun bingung. Okay, stop presenting dulu. Present ini dulu. Okay. Ini saya tidak cakap ini yang terbaik. Memang bukan yang terbaik kerana selepas kami boleh nampak tak cikgu? Tidak nampak apa-apa? Ya, mengapa tidak nampak Oh, yeah, I know why. Wait, bagi saya 1 minute. sorry. I think I need to download. Sekejap, very sorry. Download dulu. Group 2, okay. Sorry Sabar. Masih awal Pak. It's okay. Ya. Tiada Karen nih tempat saya. Iya. Okay. Pelan-pelan. Pelan-pelan mana ini view nih? Ini fine pula. Boleh sudah. Then a window. Boleh nampak sekarang? Iya, ada apa? Nampak sudah. Okay. Hari itu kami memang buat lesson plan ini untuk selepas berbincang kan, lain negara, lain dia punya bila ini benda dibagi, lain negara, lain tahun mereka. So kami letak sejak tahun 4 lah. Tetapi hari itu saya buat di Lingga Baru, saya gunakan murid tahun 3 ya. Kalau tidak silap kerana ini memang silibus tahun 3. Kami agak-agak saja. Dia tidak ada spesifik. Kerana kita hendak buat TP, kita boleh merumus apa yang kita pun boleh ya. Satu soalan untuk rumus itu bidang. So dia square. So introduction kami kita show mudah a diagram saja ya. Encourage a student to state the number of square they can see from the diagram. So di sini kami tulis prior knowledge murid juga. Barangkali perlu kan. Nanti saya akan share example yang Takashi itu. Okay, so ini assessment check. Ini soalan yang kami mau tahu murid boleh dapat atau tidak. So, okay, soalan kami. Okay, sebenarnya susah juga nih. Ya, ini adalah soalan kami. So di sini dia apa yang mungkin kami guna itu submit type lah di sana saja ya. Ini yang kami akan bagi saja. Okay, so ini kemungkinan possible answer of student ya. Kami terpaksa tulis tu kalau panjang kami kena buat sampai habis ya. So comparison and discussion apakah berapa sebenarnya mereka boleh dapat ya. Dia very simple, tidak bukan high level of this one. Tidak juga salah. Ini Niarage map kami, the problem we pose, dan this is the possible answer. Kami jangka murid boleh dapat 1 times 1 unit punya banyak ya. Tetapi sebenarnya tidak juga. Ini yang paling susah, jangkaan kami salah. Ya. So,
Ini rumusan dia. So very simple Nirage map yang ikut kami punya lesson plan, ya. Dia tak semestinya mesti macam tadi itu. Dan apakah bahan yang kami guna? Ini saja. Dan kami bagi notebook juga. Notebook kami ini karena takut murid tak pandai menuliskan, belum ada kemahiran menulis catatan atau diary di tahap 1. So kami buat yang simple sahaja murid. Dan ini bahan untuk guru. Ya, sebagai cikgu pun perlu ada bahan sikit kan. So kami plan semua sudah. Dan kalau orang mau try out guna kami punya ini pun boleh, tiada masalah ya. Ini adalah salah satu contoh lah dari kumpulan kami hari itu ya. Oke. Kan share bahan yang kami buat. Sebenarnya kami punya bahan, kami disuruh buat macam kajian tindakan juga yang akan dibukukan dan akan di-print konon, tetapi sampai tahun ini kami masih belum terima hasil kami lagi lah. Memang dalam package kursus kami akan dapat semua bahan itu ya. Kita tunggu saja. I cannot show you our bahan yet. Yang dikompil oleh 4, kami semua hari itu 4 kumpulan ya. Ada dalam satu kumpulan 5 orang ya. So mula-mula susah juga, berbincang lama baru fikir apa mau dibuat ya. Nanti tunjuk itu to our penceramah kena komen, ni tidak ngam ya, mau tukar. Kami diberi jangka masa yang sangat pendek untuk prepare ya. So kami terpaksa guna masa sendirilah. Okay, so inilah basic steps ya. So I will give you my contoh and also Takashi punya ya, orang yang betul-betul buat what you call this TTP. Dan saya akan share di, I think I shared already kalau tidak silap. Ya. Did I share the bahan? Ya, Takashi lesson plan 1. Saya sudah share contoh. Itu memang bahan dari penceramah kami yang dia gambar-gambar saja. So dia herot sikit So tugas cikgu ialah nanti selepas kursus ini ya, itu slide semua saya akan share juga. Saya akan di Google Drive, cikgu boleh download dari sana. So cikgu mesti develop a draft for TTP lesson for school tryout. Okay, untuk kami untuk perbincangan hari itu Puan Silva kita cakap akan tengok satu sekolah ya. Kami akan turun ke satu sekolah untuk tengok. Tetapi kalau kumpulan cikgu ada 4 orang, semua orang mesti buat itu lesson di sekolah masing-masing. Ya, so the lucky one tu kami akan pergilah ke sekolah itu ya. Okay. Kalau tidak kami pergi tu, kami mohon kalau boleh buat recording lah untuk simpanan cikgu-cikgu juga dan untuk share-share lah, kita boleh tengok-tengok nanti. Nanti kita boleh compile ya, tiada masa isu juga. So jangan risau salah betulkah ini hanya rintis. So dalam rintis tu kita tahu dia memang banyak kekurangan daripada banyak yang hebat-hebat kan. So don't worry, kita buat saja apa yang ada. So develop a draft TTP lesson plan for school tryout lah. So yang pertama, what problem to use for your lesson? Group task 1. The first task, design a problem. Fikirkan dulu, satu saja, tak perlu banyak ya. Dan masalah itu kalau boleh ada pelbagai metod untuk selesaikan ataupun pelbagai dan boleh menghasilkan lebih baik. Itu masalah boleh ada pelbagai solusi ya untuk mendapatkan hasil jawapan ya. Okey, lepas kamu ada soalan itu sudah, cikgu fikirkan apakah kamu tidak nampakkah? Ya. Mengapa tidak cakap? Sorry. Mengapa tidak keluar? Astaga. Saya lagi syok sendiri lagi ini. Saya memang tidak nampak karena saya nampak slide saya.
Wait. Okay. Ada sudah? Ada. Oh, tadi saya di sini ya. Sekarang saya baru masuk sini. Oke. Task number 1, group task number 1 ialah design a problem. Maksudnya wujudkan satu masalah, satu soalan, penyelesaian masalah. Satu cukup. Tak perlu banyak. Normally sih kan so many video pun satu soal. So, selepas tahu sudah soalan tu, cikgu mesti cuba, adakah soalan ni boleh banyak respons murid? Okey, banyak jawapan dari murid. Ya, kerana untuk TTP kita mau design satu masalah itu yang boleh ada banyak kemungkinan jawapan atau kemungkinan solusi. Jawapan di sini maksudnya solusi atau method that will bring you to the answer. Okay? Okay. Lepas tu identify what content to be learned from the lesson. Ya, kita pilih masalah. Lepas tu baru sekarang pilih dulu masalah, baru kaitkan dengan konten. Topik, standar pembelajaran, tahun apa ya, supaya senang sikit. Kalau kita fikirkan itu tahun yang kita mau, susah kita handle nanti ya. Mudahkan cikgu, fikirkan, lepas tu kita kaitkan dengan DSKP mana yang lebih dekat. Adakah untuk tahun 2 kah, tahun 4 kah? Walaupun dia soalan yang sama, sometimes dia boleh digunakan untuk tahun 2 ke 4 ke kalau ia berkaitan ya. Contohnya yang tahun problem soalan yang berasaskan DSKP tahun 4 barangkali boleh diadakan untuk murid tahun 5 pun boleh ya, tiada masalah. Kerana untuk matematik dia akan repeat di setiap tahun tajuk dia. Okey. Yang kedua, decision kedua, what is your plan for Niarage map? Okay, what is your plan for Niarage? What extent of student thinking do you expect for a lesson? Okay, maksud dia kamu mesti fikir pemikiran murid dan lepas tu lukiskan satu Niarage map for the lesson. That is the second one. Okay, the Niarage map, that is important lah kan. So that is the second one. Number 3 decision, ini tak perlu buat sekarang, nanti cikgu buat grup sendirilah untuk bincang. Decision 3, what students' prior knowledge is required? Kita mesti fikirkan apa kemahiran sebelum tu yang perlu dia ada. Kalau tak ada kemahiran, nanti problem kita tak terurus pula, tak boleh dijawab. Students' prior knowledge, the new knowledge to be learned. Macam mana untuk mengaitkan kemahiran yang sedia ada dengan apa yang mereka hendak pelajari. Ada constructivism, ya. How will you introduce the lesson? Macam mana kau mau memperkenalkan? Itu semua mesti difikirkan, ya. How will you present the problem, ya? So macam mana kau hendak persembahkan problem kamu, ya? Itu semua akan ditulis. Itu semua mesti difikirkan lah kan. Tapi terlebih dahulu fikirkan masalah kamu. Okey, apakah bahan yang diperlukan? Itu step number yang seterusnya. How will you carry out the lesson in each step of the lesson? Ini boleh lepas sedia tu sambil bincang tu, bincanglah macam mana hendak melaksanakan dia dalam PDP dan macam mana kamu orang mau urus itu bansho di papan tulis. How you will write, okay? How will your student mentafsir? How will you cikgu hendak mentafsir pembelajaran murid? Okay, so lepas tu develop and complete the lesson plan. Mesti dalam bentuk dan pada 9 hari nanti kita akan berjumpa secara bersemuka untuk membentangkan lesson plan setiap kumpulan. Membentang untuk melihat apa penambahbaikankah yang perlu dibuat, ya. So, bila membuat lesson ni untuk TTP lesson, ada a few things kita consider, ya. When you buat masalah tu, kita consider a few things. Kerana ini try out, kalau kita lihat
yang Japan punya, dia orang tidak guna nombor yang sampai juta-juta tuh, tidak tuh ya. So the problem number one ialah problem should align to the mathematics content you wish to teach. Ya, dia mesti selari dengan apa konten yang kamu hendak buat. Oke, dia mesti selari. Ya, jangan bukan dalam DSKP kamu tidak tahu dari mana ya. Mesti pernah dipelajari dan ada kaitan lah apa yang akan dipelajari. Use smaller numbers to discuss about the relevant concept for easier understanding. Ya, jangan terus guna nombor besar-besar, guna nombor yang kecil-kecil cukup. Ya, to discuss about the relevant concept for easier understanding. Untuk maksudnya guna dengan apa? Gantikan dengan nombor yang lebih kecil ya, untuk pemudahkan. Smaller numbers are easier to manipulate and allow room for students to think different ways critically. Ya, dia lebih memudahkan murid untuk fikir. Kalau banyak nombor, dia orang confused sudah. Ya, so kalau small number, you use 2 digit dan you use sampai juta, of course 2 digit itu lebih mudah dipahami kan? Okay, smaller numbers also allow easier handling of numbers and allows room for students to develop the thinking process and the niragi. So tak perlu sampai juta-juta. Walaupun cikgu ingin buat untuk tahun 6, tak perlu sampai juta. Ya, 3 digit pun boleh kalau nombor ya. Kalau bentuk pun guna simple, gunalah apa, tak semestinya nombor, tetapi kita lihat jangan cekun tu kebanyakan dia orang buat bidang sofa lah. Ya, nombor ya, nombor dan operasi sofa. Ya. Let me think. So far lah I see. Ya, yang hari itu grup kami buat bentuk ya. So actually there are more you can do other than that. Ya, banyak topik yang belum didiscover. Coba kalau boleh coba untuk cari yang topik yang cikgu rasa cikgu senang handle ya. Tak semestinya Madam Lee cakap banyak bidang nombor dan operasi mesti saya buat. No. If you think that topic memudahkan kamu semua, pilihlah itu topik. Dia hanya satu soalan saja yang kita mau. Ya, so any question? Ada soalan lagi? Tinggal 4 minit lagi sebelum kita ini menutup fasa 1 untuk sesi TTP kita. Ya, teaching through problem solving the Japanese approach. Ya, so ada soalan dari cikgu? No more question? Soalan cikgu Mohani saya sudah terjawab. Cikgu Mohani, ada question? Macam dia mau cakap barangkali lain dia ada kekurangan. Apa-apa, ada lain dia barangkali tidak ini kan. No question Oh, okay, Mohani mau cakap no question. Thank you Mohani. Kalau you all ada soalan, type saja di grup ya. Type saja di grup. That's why grup itu senang untuk berkomunikasi. So if any problem you need penjelasan, cikgu bagi tahu sahaja. No worry. Ya, so memang dari start ke akhir ini kita lihat tuntutan PDP abad ke-21. Lepas tu kita lihat contoh problem solving, macam mana contoh-contoh solusi dia, macam mana untuk membina, langkah untuk membina RPH untuk TTP ya, dan of course itu thinking ya, thinking yang kita perlu tahu juga berapa peratus thinking murid yang kita hendaki itu ikut keadaan murid itu sama ada di bandar, luar bandar atau murid hebat ke, cemerlang ke, itu semua mesti kita consider, konten dia pun kita mesti consider. So bila kita membuat RPH, kita banyak perlu fikirkan dan kita juga lihat macam mana langkah-langkah yang perlu kita ambil untuk merancang
satu PDP yang berkesan, ya. Banyak perkara yang perlu kita mengambil kira. So bilakah bilakah kita mesti mula membuat TTP? Puan Sylvia ada share dalam surat panggilan tu, kalau tidak silap ada fasa-fasa dia kan. Sebelum kita di sekolah, kita akan melihat RPH cikgu lihat pada 9 hari bulan Februari. Setiap kumpulan sudah sedia RPH kumpulan masing-masing, RPH TTP ya. Lepas itu kalau boleh, kalau tiada halangan, jangkaan kami untuk turun ke dari 14 hingga 18 Februari. Nanti bila kita berjumpa 9 hari bulan, kita perincikan ya mana sekolah yang kami mau pergi ke, atau barangkali ada jadual-jadual yang kami mau minta dari cikgu bila cikgu melaksanakan itu di sekolah masing-masing ya. Satu saja ya, satu lesson sahaja buat masa ini ya. So kami akan fikirlah, nanti kita perincikan lagi pada 9 hari bulan. So dijangka 9 hari bulan memang kita jumpa sebelah petang secara bersumuka di bilik Gamma PPD Toran pada pukul 2, dan kita akan mula. Kalau everything is okay, maksudnya you have complete already your RPH, only mengajar saja kan. So dari 14 hingga 18 memang harapan kami ni cikgu boleh laksanakan di sekolah masing-masing ya. Satu jam cukup, jangan prepare sampai 2 jam punya lesson. 1 jam sudah memadai ya, maksimum 1 jam ya. Kalau boleh mau lebih-lebih sikit itu plus minus tu kita consider jugalah. Okay. So sudah menjawab soalan Cikgu Ho, ada lagi? Cikgu Ho okay sudah kan? Question saya, jawapan saya boleh diterima kan? So any more? Ada tambahan dari Puan Sylvia? Oke. Oke, saya rasa jelaskan setakat ini apa yang disampaikan oleh Puan Litan, dan di dalam surat itu juga telah dijelaskanlah. Jadi saya harap mungkin kalau ada apa-apa persoalan selepas ini bolehlah berhubung terus dengan kami lah kan. Oke. Sebab mungkin sekarang pun mau dekat jam 5 sudah, mungkin ada komitmen lain lagi, terutama ibu-ibu kan memasak sudah semua. Ya. Jadi kita mau berniat untuk panjangkan lagi. Yes. Cikgu Sylvia. Ya, saya mau tanya, masuk dalam LDP kan nih? Yes, dimasukkan 3 hari nih ya. Jadi tolong isi itu link kehadiran dengan itu apalah, masuk di dalam grup supaya tidak ketinggalan. Oke, jadi fasa kedua kita, maksudnya dalam fasa kedua itu kita sudah membentang ya, kita sudah membentang RPH kita dengan kumpulan kita. Jadi kalau mau semak itu grup siapa dengan siapa tuh kan ada, sudah saya post di grup kita lah. Jadi kalau yang belum masuk, dialog-alogkan lah semua yang masuk pada hari ini. Oke, ini boleh masuk di grup, terutama yang telah ikut lah. Oke, sebab saya yakin dan percaya kalau sudah ikut tuh dia pun mau tahu bahkan apa yang mau dirancang bersama. Jadi kalau sekolah yang macam SKK Pak ada 2 wakil begitu, satu kelebihan lah pada sekolah itulah. Oke, kita tidak akan pisah-pisahkan. Sebab mungkin ada yang ikut hari pertama, yang kedua tuh ikut hari kedua dan seterusnya. Jadi perlu gabungkan ide dan pendapat itu kan. Jadi untuk sesi ini sebenarnya tidak berakhir pada hari ini ya. Fasa 1 ini cuma untuk pembugaran. Sesi yang kedua ini semua bermula pada hari inilah. Selepas ini bermula fasa 2 yang mana setiap ahli kumpulan itu akan berinisiatif lah, kamu kontak lah siapa kumpulan kamu dan kamu bentuk siapa ketua lah. Oke, itu yang sebenarnya dimaksudkan oleh Madam Lee kan, Madam? Oh ya, satu lagi, betul. Puan Sylvia, correct. Satu lagi, saya rasa bila dia orang buat
kumpulan untuk berbincang, saya rasa mereka boleh masukkan PLC sendiri sebagai jangan sayangkan itu kota untuk lesson study kan. So when you all are doing perbincangan, kamu letaklah sebagai lesson study, jangan kasih tamat dulu sehingga kamu orang siap itu lesson plan, baru kamu letak final date bila lesson study kamu orang habis. Okay, so sendirilah ketua kumpulan yang daftar. Ya, antara kamu tuh buat lesson study lah, pilih ketua, lepas tu ketua daftar untuk lesson study semasa perbincangan. Itu sesi selepas ini, sebelum 9 hari bulan. Okay? Oke. Ada lagi Puan Mimik? Ya, Puan selamat petang. Yang grup 15 sekolah rintis tuh macam mana mau masuk? Oh, ada link tuh. Ada link ya. Nanti kamu PM saya boleh kan? Ini belum join kah? Nanti saya add dia. Saya add dia. Oke. Oh ya, saya punya kumpulan SK Kappa dan SK Agama Surya kan. Cikgu Ho, Cikgu Serenit, dan yang tuh Agama Surya saya tak kenal. Tapi nanti Cikgu Ho ketua ataupun Cikgu Serenela saya cadangkan. Terima kasih. Cikgu Mimi lah yang ketua. Nggak boleh Puan. Betul tuh Puan, Cikgu Mimi. Oke, nanti kamu buat PLC ya. Jadi nanti buat PLC, saya cadangkan kalau buat PLC, bolehlah kamu kasih share di grup kita lah supaya kami pun boleh ambil tuh gambar-gambar untuk pelaporan kami. Saya cadangkan kasih aktif oleh grup kita. Ya. Itu bungalnya tidak ada. Macam mana? Apa itu? Ada Puan. Ada sudah Cikgu tadi masuk. Cikgu siapa? Ada Cikgu Arizal. Ya, ada dia, Bah. Diam-diam saja, saya tidak nampak dia, Bah. Oke, nanti yang sudah terlepas, ada maklumat terlepas di hari pertama dan kedua, saya usahakan untuk rekaman, sebab minta maaf, saya tidak dapat kasih masuk di link dulu, so agak sibuk juga, banyak komitmen ya. Jadi saya berjanji bukan janji politik ya. Oke, untuk itu saya coba usahakan selewat-lewatnya Jumat lah, kita coba masukkan di link YouTube ya. Jadi kamu type di link YouTube saya, nanti sana nanti saya akan kasih share. Dan segala maklumat kita akan salurkan dari semasa ke semasa ya, kawan-kawan semua. Oke, itu yang semua link bahan dan nanti itu lesson plan ada saya share satu sudah di sana, cuma yang contoh saya belum. Nanti saya akan share. Oke, sabar. Puan Sylvia sekejap, because saya habis sudah kan. So last dari saya, terima kasih banyak-banyak dan mohon banyak-banyak maaf kalau memang saya rasa banyak kekurangan saya dalam penyampaian dalam kursus ini, karena barangkali ada yang sudah terlupa-lupa dan sudah lebih kurang setahun ya meninggalkan matematik juga ya. So saya rasalah saya sendiri pun menilai sendiri memang banyak kekurangan. So banyak-banyak maaf ya. So thank you so much Puan Sylvia, thank you so much to all teachers for staying with me and bearing with me for my weaknesses, and hope to see you on the 9 ya. So harap semua akan tenang pada 9 hari bulan. Terima kasih. Back to you Puan Siwa, jangan lupa ambil gambar. Kemarin saya lupa, maaf banyak-banyak. Sambil saya cakap untuk save masa kan, bolehlah buka dulu semua kamera supaya Madam Lee boleh tolong kita ambil gambar. Jadi saya sampaikan dengan cepat. Two in one. Oke, sambil bergambar sambil saya sampaikan. Oke, jadi saya mengucapkan ribuan terima kasih semua yang hadir. Saya tahu ini bukan satu perkara yang mudah ya, terutama yang mengalami kekangan lain. Kami di pejabat, sebenarnya masih di pejabat pun ada kekangan tadi sebab hujan lebat tadi. Tapi tidak apa, semua rekaman kita akan share. Jadi mungkin kalau buat sedikit pemerhatian semula itu bolehlah nanti di rekaman itu ya. Dan di pihak saya sendiri, Urus Setia, Unit Sains Matematik mengucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Lee. Oke, untuk fasa pertama belum lagi selesai, ada 3 fasa lagi. Jadi terima kasih dan atas ruang dan peluang yang telah diberi ya. Bukan senang ini kita dapat, kalau di luar kita bayar sudah. Oke, terima kasih juga rekan-rekan semua, dan saya mau mengambil juga kesempatan untuk mengucapkan kongsi pacai kepada yang merayakanlah ya. Dan
Kalau ada kekurangan sepanjang kursus ini minta maaf banyak-banyak, terutama bahasa saya ini susah betul, mau kasih lurus ini. Kalau mau yang senang-senang saja, bahasa kampung saja, apa boleh buatlah suratan takdir. Oke, jadi ada apa-apa nanti kita aktif di grup saja. Saya cadangkan kalau ada apa-apa perbincangan atau gambar-gambar yang berkaitan, bolehlah share di grup kita untuk nanti kita buat satu album lah, kenang-kenangan kita bersama ya. Jadi 9 hari bulan 2, jangan lupa itu bukan baru bincang itu ialah membentang sudah. Oke, jadi itu saja daripada saya. Terima kasih atas kerjasama semua, minta maaf kalau ada kekurangan. Jangan lupa isi link kehadiran, sebab saya mau isi sudah lepas nih. Alright, itu saja. Thank you.